Oke, silakan. Okay, firstly, learn basic principle of finance. Macam doktor kata tadi kan, kita belajar apa time value of money lepas tu. Saya tak kata pun. Saya tak kata pun. Okeylah, okey, okey. Tadi kan doktor kata learn apa? Ya. Kena tahu time value of money kan? Silakan. Lepas tu macam tahu nak tengok dia punya return dia, risk dia. Lepas tu kita set portfolio objective untuk return, nak return berapa, nak banyak mana. Lepas tu investment strategy dia boleh buat yang market timing. Kita tukar macam kalau ikut ekonomi sekarang kan, kita tukar nak tukar kepada bond ke yang macam stable, tak masuk dekat pasaran saham lah yang risk tinggi kan. Lepas tu portfolio revision tu macam kita tengok balik apa objektif kita tu, kalau macam kita buat nak cut loss berapa tu, tengok kita punya apa portfolio tu kan, portfolio tu dia sampai tak kena cut loss tu. Kalau sampai, maksudnya kita kena buat revision lah, kita cut loss yang mengikut kita punya objektif. Lepas tu evaluate performance portfolio tu, and then protect the portfolio. Protect the portfolio maksudnya kita itulah apa apa kurangkan kerugian kan, betul? Kurangkan kerugian. Dan kita juga protect capital juga. Tak mudah juga lah mak. Okay, so yang enam ni, so ingat lah. Okay, alright. So saya I like to open yang kita punya assignment kan, assignment yang portfolio group assignment tu, iaitu portfolio. Contoh saya buka assignment student dulu kan. Okay, yang ni ada tiga aset, maksudnya tiga beli. Okay, sebagai contoh. Screen kosong ada. Oh, tak nampak. Saya tak nampak. Saya tak share. Saya kena share the screen. Okay, nampak kan? Nampak. Okay, selanjutnya kalau dalam portfolio, okay, kita mula kita ada yang pertama is the correlation, okay, ini correlation. Okay, correlation antara aset A dengan aset B, aset A dengan aset C, ini correlation. Correlation ni faham eh, dia punya hubungan dia. Okay, contoh kalau correlation dia, kalau aset A dengan aset A, satu lah correlation dia. Hubungan dia dengan dia lah satu. Tapi kalau aset A dengan aset B ni, hubungannya adalah 0.3. Okay, 0.3 maksudnya aset A naik, aset B pun akan naik. Tapi dia naik sebenarnya 0.3 saja. Kalau ini 0.5 kalau untuk aset A dengan aset C. Okay, sama juga kalau aset B ni dengan aset A 0.3, kalau aset B dengan aset B 0.1, sebenarnya 1, dan aset B dengan aset C ialah 0.2. So, kat sini semuanya positif. Okay, maksudnya antara aset A, B dan C ni kebanyakannya adalah positive correlation. Okay. Ini satu yang penting, correlation. Kedua ialah kita nak tengok return dengan risk. Okay, return dengan risk. Okay. Ini return, ini risk. Okay, return dengan risk ni kita hari itu kita dah buat calculation ya, expected return.
Dan juga risk pun kita dah kira. Risk ni macam mana you kira risk? Apa dia? You pakai? So risiko. KPM. Untuk risiko-risiko, macam mana kita kira? Standard deviation kan? Standard deviation. Standard deviation eh? Okay. Hello, hello. Ni ada berapa orang? Ya. Ada lima semua eh? Okay. Okay. So, ini ialah standard deviation. Selalunya lah. Okay, standard deviation. Okay, lepas tu table of covariance. Okay, yang ni saya tak explain lagi tu. Kan, tapi table of covariance ni covariance ni macam mana nak dapat? Covariance. Covariance ni lah kita ambil correlation, okay, kali dengan risk, kan, kuasa 2. Okay, ini kuasa 2 lah kali dengan ni C9 kali dengan C9. Okay, kalau kita tengok formula dia eh, sekejap eh. Formula nampak lagi ke? Sekiranya saya nampak lagi tak? Data? Saya tak nampak kan? Tak nampak kan? Okey, tak apa. Cuma saya tak nampak lagi nampak. Okey, sekejapnya. So, whiteboard ni tak boleh masuk kalau insert tambah. Macam mana ni? So, drawing. Tak boleh. Macam ni. Saya punya ni. Tapi nampak. Alright, tadi correlation ini formula dia, okey. Lepas tu kita ada variance. Kalau kita nak dapatkan standard deviation, okey, kita kena okey, tapi you tengok sini variance untuk dua aset dengan variance untuk tiga aset. Okey? Dia ada dua aset senanglah. Macam ni.
kalau tiga aset you kena buat tiga ni. W weightage dia kena tiga lah. Okay. Macam ni. Correlation senang je. Okay, correlation ialah you ambil ni standard deviation ni kan. Okay, satu dua ni dengan akan bahagi dengan standard deviation satu dan dua. Okay. Sorry. Bukan standard deviation. Ini ialah covariant. Okay, covariant. So, untuk covariant between time series, okay, ini dia formula dia. Okay, covariant between time series. Okay, x minus x bar, y minus y bar, bagi n minus 1. Okay, inilah variance. Okay, variance. Yeah. Okay, formula ni saya bagi dalam exam ni. Terus formula ni saya bagi. Semua you kena practice macam mana nak cari covariant ni. Tapi kalau dalam konteks ni, covariant ni dia terus je. Okay, dia terus je ambil daripada correlation kali dengan risk ni. Dapat covariant. So dapat covariant asset A dengan asset A. Yang ni kalau asset A dengan asset B. Okay, asset A dengan asset B ni dia akan ambil okay, risk ni untuk asset B kali dengan asset A, risk asset A kali dengan correlation. Okay, right. Okay, inilah table of covariance. Lepas tu you kena buat table of covariance. Table of covariance. Right. So, nak buat latihan ke? Nak itu. Saya nak tengok soalan ni. Oh, sekejap. Saya tak ada dalam ni. Ya. Dalam hak ni. Ini buku yang saya pakai. Okay, saya pakai buku ni. Allah. Dapat juga ya. Okay, apa dah? Dah copy dah. CFA ya, Certified Financial Analyst. Tapi buku lama lah. Okay, buku lama. Tengok contoh dia.
Okey, ini saya bagi contoh eh. Saya ambil gambar sekejap. Tapi saya tak bagi dia soalan susah macam ni sangat. Okey, saya ambil gambar contoh soalan CFA. Okay, tengok soalan tu saya dah hantar dekat dalam WhatsApp. Saya kopas. Ini contoh soalan ya. Ini dia bagi. Sebenarnya kita tak jelas. Ya? Tak jelas, saya tak nampak. Nampak kabur dekat. Nampak dia kabur sikit kan. Tapi lebih kurang macam tu lah ni. Okay. Dia cerita dia sikit. Lepas tu dia cerita. Okay, saya cuba tak ambil sikit lagi. Okey, itu contoh dia. Tapi yang ni saya rasa saya takkan bagi soalan macam ni lah. Cuma kalau dalam konteks evaluate dia punya ni, lebih kurang okay, kalau untuk soalan-soalan macam ni, ini lebih kepada nak tengok objektif pelabur. Okay, kalau contohnya dia akan tanya okay, apakah dia punya return requirement, risk tolerance, time horizon, liquidity. Ya, ini contoh-contoh kalau kita nak tengok nak set up portfolio objektif lah sebagai contoh. Portfolio objektif ataupun portfolio investment strategy. Right? Okay, yang itu kalau dalam konteks apa ni. Tapi lepas tu kita kena selalunya kita akan buat portfolio, betul tak? Lepas kita dah ada objektif, kita akan buat portfolio. Okay, jadi untuk portfolio tu kita tahu macam mana nak calculate expected return, standard deviation dengan covariance. Okay, kena tahu untuk calculate expected return dengan covariance dan juga standard deviation. Lepas tu baru kita dapat total portfolio return. Kan? Portfolio return dan total risk dan sebagainya. Saya nak bagi contoh ni, saya akan cari. Oke,
ini adalah contoh soalan dia. Ya, nampak ke apa yang saya ni? Nampak. Okey. So ni contoh soalan dia. Okey, pertama dia suruh calculate covariance. Okey, kedua calculate the portfolio return assuming equal weight, weightage. Contohnya weightage sama kalau 50 50 ataupun kalau dia ada 4 aset 25 25 25 25. Okey. And then calculate portfolio standard deviation. Ini pun kalau dia 4 aset, so 25, 25, 25, 25 lah, weightage yang sama. Okay, lepas tu kita kena provide illustration of the individual stocks in an efficient frontier diagram. Yang ni, ini tak gambar yang kalau kita saya kena stop share dulu. Saya share screen. Yang ni. Nampak ke? Nampak. Okay. So, you kena lukis gambar tu, standard deviation ni kat mana. Okay. Return ni kat mana. So, ni stock A, stock B, stock C dan seterusnya lah. So, kalau ada 4, you kena lukis 4. Kena letak full gambar tu dalam 4. So, yang lain tu, you kena buat dia punya ni lah. Dia punya frontier diagram. Efficient frontier diagram. So, very simple, tapi perlukan exercise ni. Okay, boleh? Covariance, boleh. Nak calculate covariance. Macam mana tu? Okay, calculate portfolio return. Dan macam mana nak calculate portfolio standard deviation. Risk. So macam mana you nak selesaikan masalah masalah lah, yang nak buat praktis ni. So data of securities, expected return, okay, ini semua formula ni you kena, ini semua saya bagi. Formula semua saya bagi. Tapi macam mana you nak calculate tu you kena practice, kalau tidak kita tak boleh ni. Sebenarnya saya tak suka pun nak bagi soalan untuk you buat sebenarnya, tapi requirement kan, so ada exam, so kena lah buat. Kalau tidak kita kan dah ada assignment sepatutnya, assignment kita pun dah okey lah, dah ada formula pun dah buat, tinggal masuk-masukkan figure je, so dia akan jadi okey macam ni lah kan. So masukkan figure je dan dia punya correlation apa, berapa expected return, berapa risk, dan terus dia akan dapat kan dia punya results. Okay, dia punya result. Sebagai contoh assignment yang pelajar yang lepas yang ni ya, ini Afrika. So dia cuma letak-letak je. Cuma bila untuk exam memang you kena buat dia punya formula, you kena buat dia punya ni. Okay, ini contoh yang dia buat tu. Dia ambil 5 stock. Okay. Ini return data dia. Correlation. Ini covariance. Yang ni lah. Macam mana you nak dapat formula covariance ni melalui penggunaan pengiraan formula. Kalau tak kita pakai ni je. Covariance ni dapatlah terus. Kan? Tapi sebab exam, you kena gunakan formula yang saya tunjuk tadi lah. Formula dua yang okay, covariance. Okay. Covariance ni ada dua cara calculation ni, satu yang macam ni, yang satu lagi ialah correlation kali dengan risk of asset A or B. Okay. So itu dua punya. Kalau 4, so kena
kena selalu saya covalence ni antara dua set. Okey? Covalence set antara dua. Macam mana you dah dapat covalence ni? You nampak formula ni. Formula correlation ni. Nampak kan? Okey. Sebab kita nak bawa covalence ke sebelah sini, apa kita buat? So yang ni turun ke bawah. Kalau ya, kalau kita nak bawa ni sebelah sini, kan? Ataupun sini, stay kat sini, ini kena naik atas kan? So covariance, correlation kali okay, aset 1 dan risk aset 2. Okay, nampak eh? So kenapa covariance ini sama boleh, boleh pakai yang ni? Boleh pakai juga formula ni. Kalau tak ada data untuk yang ni, you kena pakai data yang ni. Faham tak? Okay. Ini covariance, ini sebenarnya covariance X and Y. Ini covariance 1 dan 2. X and Y lah ni maksudnya sama. Okay? Alright. Variance eh. Ini variance kalau ada kuasa 2. Okay. Alright. Ini persoalan ni keluar dalam exam. Saya tak rekod pun ni. Oh, saya rekod. Okay, soalan ni akan keluar dalam exam lah. So, confirm keluar. Okay. You punya exam bila? 16 tak, doktor? 16. Postpone ke, doktor? Ya. Agak-agak postpone tak, doktor? Agak-agak postpone tak? Tak, rasanya tak. Sebab dia orang suruh saya dah, dia orang suruh buat online juga. Walaupun cuti ni kan, patutnya kita cuti ni, tapi dia masuk minta buat online juga. So maksudnya kita ada, mungkin akan ada exam, ada 5 soalan. Okay, 5 soalan. Soalan pertama tentang inilah, investor tu. You kena evaluate investor tu, dia punya risk profile dia, risk tolerance dia, okay, dia punya investment horizon, berapa lama dia nak kena simpan dan juga lah. Itu tu investment objective dia lah eh. Soalan kedua lah berkenaan tentang apa yang saya selalu cerita tentang ekonomi, industri, company tu, you punya tengok tu. Soalan ketiga pun tentang essay, satu essay juga tentang step dalam portfolio management ni, apa step yang kena buat. Soalan keempat lebih kurang tentang stand, apa ni, expected return, standard deviation dan sebagainya lah untuk dua portfolio, tiga portfolio kan, berapa composition dia, kalau kalau you letak kat bond berapa, kat stock berapa tu, soalan keempat. Soalan kelima ni ialah tentang macam mana you nak dapatkan, yang tadilah inilah ni soalan dia yang saya share dekat apa, mana tadi yang saya share dekat ini soalan kelima. Tapi data dia lain lah. Okay. Soalan dia ni. Okay. So lima-lima soalan tu saya dah beritahu dah apa. You kena practice. Ha, practice je. Practice je. Itu je yang kena buat sekarang ni. Cuma untuk saya nak tanya tak, you faham ke tentang portfolio management? Faham tak kenapa kita nak cari portfolio kita ni dekat sini, bukannya risiko, contoh lah kita nak cari portfolio ni, kalau risiko dia terlalu tinggi tapi return dia rendah, nak buat apa? Risiko tinggi tapi return rendah. So that's why kita kalau cari semuanya dekat-dekat kan, return tinggi tapi risiko dia rendah. Okay. Macam ni dekat sini. Kalau you punya risiko contoh dekat sini. Okay. Tapi return dia tinggi tapi risiko tinggi lah. Risiko dekat sini. Tapi risiko dekat 150%. So
Ini yang kita kena tengok. Sama ada kita nak yang dekat sini ke ataupun dekat atas-atas ni. Kalau kita ke atas line ni, kita maksudnya kita adalah dalam efficient frontier line. Okay? Kalau kita atas line ni. So basically, okey lah kalau kita dapat atas line ni. Kalau kat sini pun, okey lah. Tapi kalau kat sini, tak okey lah. Contohnya, dia punya risiko return ni memang tinggi. Tapi dia punya risiko ni. Tapi susah nak dapat. Mana nak dapat? Susah nak dapat ni. Okay? Tak, susah lah nak dapat benda ni. 80% return, tapi risiko tak ada. So, it's quite pelan. So, basically, selalunya ia ada berada di dalam efficient frontier. Okay? Sebab tu kan, ya. Yang asset dekat 20% tu, yang tak dalam line tu, maknanya dia bukan efficient tu disebabkan? Mana? Macam mana? Tadi soalan? Yang asset kan? Kan dia bukan dalam, doktor cakap bukan dalam efficient frontier tu kan? Dia kat luar, luar kan? Ha. So maknanya dia, dia risiko, contoh ni kat sini, jadi kalau dia dekat sini ke, dia maksudnya yang benda yang impossible kita nak dapat lah. Susah nak dapat lah. Okay? Macam contoh dia dapat return 80%, senyap. Risiko 10%. Memang semua orang akan melabur sini lah. Tapi mana mana dia return yang boleh bagi, apa ni, aset yang boleh bagi 80%. Ini selalu ni kalau yang kat sini ni, ini semuanya ialah dia panggil skim cepat kaya lah. Kan, kalau skim cepat kaya contohnya, you melabur ni dapat 80% return. Risiko langsung tak ada. Kosong kadang-kadang cakap tak ada risiko. Kan? So maksudnya tu skim cepat kaya lah. Selalunya kat atas ni selalunya skim cepat kaya. Okay, so basically dalam portfolio management, kita yang penting ni lah ini. Ini dia panggil Markowitz theory tu. Theory of modern portfolio. Okay? Modern portfolio theory, MPT. So saya nak baca lah tentang modern portfolio theory tu. Modern portfolio theory. Fahamkan sefaham-fahamnya. Dan dia punya author dia Markowitz. Okay, Harry Markowitz. Markowitz. Okay, dia punya journal dia 1955. Okay, 1955. Okay, cuba fahamkanlah modern portfolio theory. Tak perlu baca journal pun. Dia baca dalam buku teks kan. Tengok dalam buku teks. Kalau buku teks yang kita punya ni ialah journal dekat Putra 172 kan Dr. Jatah 6. Apa dia? Jatah 6, Markowitz theory tu. Tentu kan? Dia dekat chapter kita apa body kan, body chain kan. Dia chapter yang Ellie Brown tu. Okay.